Kak Nom. Kak Nom binti Mama Husin. Kak Nom duduk di Bagai Jam. Okey, umur Kak Nom 54 tahun. Kak Nom menjadi HP di Kowe dekat 1.5 tahun. Apa bidang kamu buat sebelum ini? Sebelum ni, dulu 16 tahun yang lalu, saya kerja kilam. Lepas tu, saya dah berhenti kerja. Saya jual kuih-kuih di Bagai Jam lah. Jual kuih-kuih adalah dalam tak sampai 1,000 lah sebulan income Kak Nom. Okay, lepas tu, ada saudara Kak Nom lah berkenal bagi perkenalkan produk kuih. Kak Nom tak percaya. Kan? Kak Nom pasal dah pakai dah penapis ayat daripada Oasis. Kak Nom dah memang pakai penapis tu lama dah. Lepas tu dia bawa ayat di rumah Kak Nom bagi Kak Nom rasa. Lepas tu Kak Nom rasa kelainan daripada ayat tu. Daripada ayat tu Kak Nom rasa, Kak Nom kata bolehlah Kak Nom beli produk kuih. Kak Nom pakai dulu. Lepas tu dah Kak Nom pakai lama, baru Kak Nom join jadi HP kuih. Kawan-kawan main di rumah, ziarah di rumah. Kak Nom bagi rasa ayat tu. Dia kata, Kak Nom, awak rasa ayat tu berlainan daripada yang ayat sebelum ni. Kak Nom kata, Kak Nom panggil dia orang pergi ke dapur Kak Nom, tunjuk kat dia orang produk kuih. Dia orang kata setakat ni, dia orang tak ada duit lagi lah nak beli. Dia orang nak beli by bottle. Kan? Kak Nom jual lah. Satu botol tu 50 sen atau 1 ringgit. Daripada situ lah, dia orang sampai dia orang sendiri beli produk kuih. Beli, lepas tu Kak Nom kenalkan pada adik-beradik saudara. Buat JKR lah kan. Okay, daripada situ lah Kak Nom kenalkan adik-adik Kak Nom. Lepas tu jiran-jiran, kawan-kawan dan kenalan yang lama dulu Kak Nom kerja. Daripada situ lah. Lepas tu makin lama makin okey lah. Kak Nom pun seronok pasal dapat income yang okey. Saya dapat yang mula punya gaji dapat 1,000 lebih. Lepas tu Kak Nom naik. Kak Nom jual 3 unit. Lepas tu Kak Nom jual lebih pada 3 unit, Kak Nom dapat 2,000 lebih. Sampai ke sekarang Kak Nom dah dapat lebih kurang dekat 6,000 lebih. Kenapa kamu menjual kuih-kuih produk? Okey, sepanjang daripada situ Kak Nom dapat prospek. Daripada situ setengah tu sign dekat bus Lotus. Setengah tu Kak Nom follow up, Kak Nom pergi rumah customer. Ataupun Kak Nom melalui Facebook ataupun online. Kebanyakan yang online kuranglah Facebook ataupun di booth. Termasuk kawan-kawan lama. Apa lagi kamu ingin mencapai impian kamu dalam bidang kuih? Okay, dalam bidang kuih, income dah okey dah. Okay, sekarang Kak Nom, impian Kak Nom yang pertama, Kak Nom nak pergi, kalau tak boleh haji, Kak Nom pergi umrah pun jadilah. Yang kedua, Kak Nom nak beli tanah, buat rumah dengan duit hasil duit kuih. Itu dah impian Kak Nom. Kuih change my life. Satu minggu lima biji, lima unit.